aku rindu padamu Muhammad. Berdirinya saya sini bukanlah untuk menjual jujur dan bukanlah pula untuk menjual kuat. Berdirinya saya sini adalah menyampaikan sebuah kisah tentang wahyu pertama Rasulullah SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Terima kasih dengan segala majelis para hadirin yang sudah berdaya dan manis minawai menjaga masa yang tak ada masanya. Apa kabar semua? Selamat kan? Jika belum, dengarlah kisah yang saya akan sampaikan hari ini. Insya Allah kenyang. Kawan-kawan, pada zaman Arab Jahiliyah, penduduk kota Mekah hidup dalam keadaan kacau, perlahan dan perbalahan sehingga penyebaran bahaya dan dosa. Astagfirullah, kalau nampak batu di sebelahnya batu, kalau nampak kayu di sebelahnya pulang kayu. Lebih menayangkan anak-anak perempuan yang baru dilahirkan di tanah dan hidup. Allah sungguh kejam hati mereka. Ketika Nabi Muhammad SAW sampai berusia 40 tahun, keinginan untuk selalu bersembunyi memuncak dalam jiwa Rasulullah SAW. Di dalam ruang jiwa, Nabi SAW beribadah dengan penuh khusyuk dan tawaduk. Dengan cara itu, Nabi kita dapat ketenangan dan kedamaian. Pada satu ketika sewaktu Nabi Muhammad sedang beribadah di Gua Hira, baginda didatangi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Bacalah, kata malaikat sambil memeluk perut baginda. Baginda dalam ketakutan menjawab, aku tidak pandai membaca. Lantas malaikat memeluk sekali lagi sehingga Rasulullah sukar untuk bernafas. Pelukan yang amat erat. Bacalah, kata malaikat lagi. Namun jawapan baginda masih sama. Aku tidak pandai membaca. Setelah kali ketiga baginda tidak membaca, Jibril alaihissalam terus mengajar baginda membaca surah Al-A'la ayat 1 hingga 5. Setelah kejadian itu, baginda pulang dalam keadaan ketakutan hingga menemui Khadijah. Baginda berkata, selimutilah aku. Lalu Khadijah memberi baginda menyelimukan hingga hilang rasa gemetar dari diri baginda. Rasulullah pun menceritakan seluruh peristiwa yang telah terjadi. Baginda berkata lagi, aku benar-benar khawatir pada diriku. Khadijah terus menghibur baginda dengan berkata, janganlah begitu, bergembiralah. Demi Allah, Allah tidak akan menghinakanmu selama-lamanya. Allah Akbar. Kawan-kawan, bukan mudah Rasulullah nak terima wahyu ini, penuh kejutan dan ketakutan. Jadi, kita ni sebagai umat baginda, apa yang perlu kita lakukan? Baca, hafal, faham dan amalkanlah segala isi kandungan Al-Quran dalam umur ini. Menimbang pengalaman muda kita baru pada Desember 2016, seorang penulis bersama jemaah umrah sangat bersedia dan menulis buku kira-kira 20 orang peserta. Melalui pengalaman muda kita nanti dan menjadi sebagai bukit cahaya. Perjalanan kira-kira 40 minggu dilalui dengan penuh penghayatan. Walaupun berat, namun diteruskan. Penghayatan juga bagi sebagai sebuah melakukan perjalanan kita dengan laluan berbatu dan itu. Coba kita bayangkan bagaimana keadaan isi baginda Siti Khadijah membakahkan dirinya setiap hari untuk menghantar makanan kepada Rasulullah SAW. 32 kilometer perjalanan itu. Kalau kita sudah cukup hanya sekali saja. Banyak kayu antara kayu, tidak sehebat kayu jati. Hebat Rasulullah apa yang diwahyu. Mari amalkan dalam diri. Boleh kita boleh. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.